Alhamdulillah, apabila nukilan ini telah Aina terima, ia bermakna kita sudah pun sah menggelar sebuah pasangan. Madhi berharap agar kita berdua menjadikan perkahwinan ini sebagai satu bahtera yang kita akan layari bersama di syurga yang kekal abadi. Satu, agar kita sentiasa berpegang kepada tujuan asal pernikahan kita, iaitu mencapai redha dan syurganya.